Sarawak Microelectronics Design SMD Semiconductor optimis melahirkan lebih ramai jurutera reka bentuk chip di negeri ini menerusi program latihan peningkatan kemahiran semula graduan yang dijadualkan bermula Mac nanti. Ketua Pegawai Eksekutifnya Syariman Jamil maklumkan program 6 bulan itu merupakan kesinambungan daripada program Train the Trainer Talent Development in Semiconductors and Chip Design yang diadakan selama 4 minggu. Syariman menjelaskan program tersebut akan memastikan pelajar dan graduan dibimbing secara profesional semasa latihan dengan modul yang dilatih didorong oleh permintaan dan keperluan industri. So we are targeting to enroll about total of 20 fresh graduates. In fact, the interview is already underway and these graduates will be enrolled into the 6-month and after the completion of these training programs, they are going to be hired either by SMD, Malaxis and a few other industry partners in Kuching, Sarawak. Mengulas lanjut, Syariman berkata, peserta yang berjaya menamatkan kursus Train the Trainer itu akan diberi kepercayaan untuk membimbing seramai 20 peserta yang layak untuk menyertai program itu nanti. Program Train the Trainer melibatkan seramai 20 profesional, pensyarah dan profesor dari institusi latihan dan universiti, industri dan jurutera SMD dengan merekodkan kehadiran melebihi 90% sepanjang kelas 4 minggu berlangsung.